Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini, umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Hampir 2 minggu, aku berada di Bandar Xi'an menunggu permohonan visaku untuk diproses. Dan semasa itu, aku menerokai banyak tempat-tempat yang menarik di sekitar bandar itu, termasuklah melihat sendiri keajaiban patung-patung tentera terakota dan mendaki ke semua puncak-puncak gunung di Huashan untuk melihat suatu pemandangan yang unik dan menakjubkan. Aku kemudiannya meneruskan lagi perjalananku, kembali ke basikalku dan mengayuh merentas gurun Taklamakan. Jun 2014. Setelah hampir 2 minggu aku berhenti di Bandaraya Xi'an, proses permohonan visaku akhirnya siap. Aku diberi masa lagi 4 minggu untuk berada di dalam negara China. Memandangkan aku kesentukan masa, aku akhirnya membuat keputusan untuk mengambil bas untuk ke wilayah Xinjiang, sebuah wilayah besar yang terletak di penghujung barat laut negara ini. Pada mulanya, aku ingin memulakan kayuhanku di Urumqi. Tetapi selepas aku dinasihatkan oleh pemandu bas ini, aku meneruskan lagi perjalananku hingga ke Aksu, sebuah bandar kecil yang terletak di bahagian barat wilayah Xinjiang. Perjalanan bas ini meliputi lebih 3,000 kilometer dan aku menghabiskan masa selama lebih 50 jam berada di dalam bas ini dalam masa 3 hari. Dalam perjalanan ini, aku melalui sebahagian daripada laluan yang pernah aku lalui semasa pengembaraan berbasikalku yang pertama pada tahun 2010, di mana aku mengayuh di wilayah Gansu dan Xinjiang dari arah Tibet. Dan apabila aku melihat di luar tingkap semasa aku melalui kawasan yang sama dengan bas pada kali ini, aku teringat kenangan pengembaraanku yang pertama itu, yang mempunyai banyak kenangan pahit dan manis. Ini adalah kali kedua saya mengembara di wilayah Xinjiang. Kali pertama dulu adalah masa tahun 2010 dulu, masa first time saya travel dengan basikal dulu. Berbanding dengan masa first time saya travel kat situ, kali ni saya rasa agak tense bila masuk di wilayah Xinjiang. Wilayah Xinjiang ni adalah wilayah yang bergolak. Selalu ada pergaduhan antara etnik Cina Han dengan etnik Uyghur, iaitu penduduk asli dekat wilayah tu. Dan lebih kurang dalam 2 minggu sebelum saya masuk ke wilayah tersebut, ada satu kes bombing dekat stesen kereta api dekat Urumqi, iaitu bandar yang terbesar dekat wilayah Xinjiang tu. Dan disebabkan kes tu tempat terjadi tense, banyak polis roadblock dekat merata-rata tempat. Jadi kali ni saya rasa dah tak enjoy sangat nak mengembara masuk ke wilayah Xinjiang tu berbanding dengan dulu.
Dan bila saya sampai di Aksu tu pula, diorang ni ada satu peraturan kat sana. Foreigner tak boleh tinggal dekat hotel-hotel yang murah. Foreigner cuma boleh tinggal dekat hotel yang mahal je. Dan puas saya pusing di seluruh bandar tu, cari tempat yang murah-murah untuk saya tinggal satu malam. Dan lebih kurang 4 jam lepas saya pusing satu bandar tu untuk cari tempat tinggal untuk bermalam, saya jumpa satu hotel yang sanggup terima saya dengan harga 300 yuan, iaitu lebih kurang RM150 untuk satu malam. Dan dalam pengembaraan saya ni, bajet maksimum saya dalam sehari adalah lebih kurang RM80. Jadi hotel tu kira terlalu mahal untuk saya. Dan bandar Aksu tu pula rasa sangat tense, banyak polis dan askar merata-rata. Jadi saya pun cuma duduk satu malam je dekat situ dan keluar cepat-cepat daripada bandar tu pada hari yang berikutnya. Setelah aku tinggal satu malam di hotel di Aksu ini, aku kemudiannya terus mengayuh keluar dari bandar yang dipenuhi dengan sekatan polis ini, perlahan-lahan menuju ke Gurun Taklamakan. Aku mengayuh basikalku, bergerak dengan perlahan dari bandar Aksu yang agak sibuk ini, perlahan-lahan menuju ke kawasan gurun yang sunyi sepi dan kering kontang ini. Ini adalah kali kedua aku merentas gurun ini. Kali pertama aku merentas gurun ini adalah di bahagian timur 4 tahun yang lepas. Dan kali ini aku melalui bahagian barat gurun ini. Dan merentas di gurun ini pada kali kedua, ia memberikan aku banyak nostalgia, mengingatkan aku kepada kenangan pahit dan manis semasa aku mula-mula hidup mengembara. Semasa aku tidak mempunyai apa-apa pengalaman. Semasa aku mula-mula untuk cuba hidup sebagai seorang nomad 4 tahun yang lepas. Masa kali pertama saya cross Gurun Taklamakan tu 4 tahun yang lepas, saya memang gamble, tak ada apa-apa pengalaman, tak tahu apa pun bahayanya untuk masuk ke gurun tu tanpa ada apa-apa pun persiapan. Masa tu saya cross dengan seorang lagi cyclist daripada China yang saya jumpa di bandar Xining dekat wilayah Qinghai. Kita orang sama-sama cross dalam 600 km dari timur hinggalah ke bandar Urumqi, bawa 12 liter air. Dan nak cross 600 km tu ambil masa lebih kurang 8 hari. Dan jalan yang kita orang lalu tu rupanya tak ada apa, tak ada kampung ataupun pekan-pekan yang kecil untuk top up air. Dan disebabkan masa tu musim panas, keadaan terlalu panas dan terlalu kering dekat gurun tu,
kita orang selalu minum selang beberapa minit dan kehabisan bekalan air pada hari yang kedua. Dan saya ingat lagi, masa tu kita orang dah terlalu kehausan dan hampir mati kerana tak ada air. Nasib baik masa tu ada konvoi truk-truk askar-askar Cina yang cross desert tu pada masa tu. Nampak kita orang dan tolong kita orang. Diorang kasih kita orang air banyak-banyak, kasih Red Bull, nan, buah-buahan, tembikai dan sebagainya. Lepas tu barulah kita orang berjaya survive cross gurun tu untuk sampai ke bandar yang seterusnya. So kali ni saya memang buat persiapan, bawa bekalan makanan dan air yang cukup dan check dekat map mana-mana kampung-kampung kecil di sepanjang perjalanan saya tu untuk top up bekalan makanan. Aku mengayuh lebih kurang 100 km sehari di sini, mengayuh dengan agak laju, mengambil kesempatan ini kerana tiada angin yang kuat yang bertiup dari arah hadapan dan jalannya yang rata dan tidak berbukit-bukit. Sekali-sekala, aku melihat angin puting beliung yang bersaiz sederhana di sini selang beberapa minit sepanjang aku mengayuh di gurun ini. Dan aku melihat cuma lori-lori sahaja yang melalui jalan di sepanjang gurun taklamakan ini. Aku biasanya akan berhenti mengayuh dan mula mencari tempat untuk memasang kemahku lebih kurang sejam sebelum matahari jatuh di bahagian barat di kaki langit. Aku selalunya tidak akan melepaskan peluang untuk menikmati keindahan dan ketenangan suasana sewaktu matahari terbenam di ufuk barat semasa aku berkemah. Aku juga akan membuat semua perkara-perkara yang perlu aku lakukan, seperti menyediakan tempat tidurku dan menyediakan makanan malam sementara keadaan masih lagi terang disinari cahaya matahari sebelum malam menjelma. Aku selalunya akan membuat semuanya dengan perlahan kerana kepenatan. Akibat mengayuh basikalku hampir 100 km dalam sehari. Dan aku selalunya akan menamatkan hariku dengan menikmati suasana matahari terbenam di kaki langit sebelum aku tidur. Setelah berlalunya waktu malam, aku bangun sebelum keluarnya cahaya pertama di ufuk timur. Sebelum terbitnya matahari, menikmati waktu yang paling tenang, iaitu waktu di awal pagi. Waktu yang selalu aku tidak hiraukan dalam kehidupan biasaku. Dan semasa aku hidup mengembara, waktu pagilah waktu kegemaranku.
Aku menghargai setiap saat di waktu pagi yang tenang. Ia bagaikan memberi aku ketenangan daripada cahayanya yang lembut, warnanya dan kesunyiannya. Badan fizikal dan mindaku amat segar di waktu ini. Aku selalunya cuma memakan sarapan pagiku dan kemudiannya aku tidak membuat apa-apa kecuali menikmati keadaan yang tenang di waktu pagi dan membiarkan mindaku melayang bebas, memikirkan apa-apa sahaja yang datang ke dalam mindaku. Aku biasanya menghabiskan masa berjam-jam menikmati waktu pagi yang amat tenang ini. Menunggu hingga matahari bersinar lebih tinggi sebelum aku bersiap sedia untuk kembali semula ke jalanan untuk meneruskan kayuhanku. Dalam pengembaraan saya, terutamanya masa saya di gurun tak kelemakan tu, sepanjang kayuhan saya tu pemandangannya sama je. Jalannya lurus, kosong, tak ada apa. Kiri kanan saya semuanya padang pasir yang luas. Berjam-jam saya mengayuh dalam sehari, berhari-hari saya mengayuh untuk merentas gurun tak kelemakan tu. Lama-lama saya jadi bosan kerana pemandangannya sama je dan keadaan yang terlalu panas pada masa tu. Dan masa yang saya paling enjoy sekali masa saya dekat gurun tu adalah masa waktu pagi. Masa itulah badan saya rasa betul-betul fresh bila dah 8 jam berehat di waktu malam. Dan masa tu minda saya pun rasa fresh. Saya ni suka menulis tentang apa-apa je yang datang di fikiran saya, kerana saya memang ada impian untuk tulis buku satu hari nanti. Jadi biasanya bila di waktu pagi tu, saya selalunya akan dapat macam-macam idea untuk menulis. Kita semua tahu pemikiran kita ni banyak dipengaruhi oleh persekitaran kita. Dan saya rasa persekitaran saya masa tu adalah unik. Kerana masa saya mengembara tu, saya biasanya akan pergi ke tempat-tempat yang jarang ada manusia, tempat-tempat yang senyap, terutamanya bila saya camping pada waktu malam. Jadi apa yang ada di pemikiran saya tu selalunya saya akan tulis supaya dia tak hilang macam tu je. Dan saya bercadang untuk sharekan pengalaman saya tu, untuk sharekan pemikiran saya tu dengan menulis buku satu hari nanti. Setelah berjam-jam aku menikmati ketenangan di waktu pagi, menghargai setiap saat dalam kesunyian di awal pagi, aku kembali ke jalanan, bersedia untuk kembali mengayuh basikalku dan bergerak lagi 100 km ke hadapan. Pagi masih lagi awal apabila aku menjejakkan kakiku di jalanan. Tetapi kepanasan telah melanda di gurun tak kelemakan ini, sekitar 45 darjah Celsius.
Tanpa menghiraukan kepanasan yang melanda, aku terus mengharungi gurun ini, sentiasa bergerak ke hadapan, ke arah barat, ke penghujung gurun ini. Sekarang ni saya berada di tengah-tengah taklamakan desert di Xinjiang. Hari ini masuk hari ketiga saya mengayuh di taklamakan desert dan saya kini berada lebih kurang 250 km daripada Aksu. Dan saya berehat sementara di sini kerana cuaca di sini terlampau panas, mungkin lebih kurang dalam 40 Celsius. Dan sekarang ni lebih kurang dalam pukul 5 petang, tapi masih lagi panas. Jadi saya mungkin menunggu berehat di sini selama lebih kurang lagi sejam. Dan saya akan teruskan lagi perjalanan saya mungkin lagi 20 atau 30 km sebelum memasang kemah saya. Aku biasanya berehat antara 1 hingga ke 2 jam kerana cuaca di sini terlampau panas, terutamanya pada sebelah petang. Dan aku menyambung kayuhanku apabila keadaan menjadi reda sedikit. Sebelum aku mula mencari tempat yang sunyi dan jauh dari pandangan orang ramai untuk aku memasang kemahku dan bermalam. Dan berada di dalam situasi dan persekitaran seperti ini, aku banyak mendapat pengalaman yang amat berbeza dengan kehidupan biasaku semasa aku hidup dalam keselesaanku di tanah air. Dan aku akan terus mencari pengalaman seperti ini supaya aku boleh ceritakan pada anak cucuku suatu hari nanti.